Semangat. Masih semangat. Ya, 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 ya. Yuk, roti, roti. Ini nih, yuk. Masih kuat, Pak Ji? Ya, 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 ya. Yuk, Wak. Kopi merah nengok dong. Kopi merah nengok dong. Kumpul, kumpul. Itu PRT. Mantap. Mantap, mantap, mantap. Masih semangat aja. Mantap. Mantap, mantap. Mantap. Iya, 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 iya. Iya, ini. Yo, yo. Iya, iya. Yo. Iya, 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 iya. Wah, ini nih. Ini nih. Yo. Ini romane.
¡Eh, venga, bro! Ya, ini romannya nih. Ya, ini. Wah, emang. Wah, ini kolornya boleh. Kolornya. Masih kuat pagi. Wah, lanjut. Tetap semangat. Mantap.
Mana bapak Latif? Mantap, mantap. Ada Ninja Hattori guys. Sorry guys.